ard wasyamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wasyajaru wad dawabu wa katsirun minan nas wa katsirun haqqa 'alaihil 'adzab wa may yuhinillahu fama lahu min mukrim innallaha yaf'alu ma yasha. Firman Allah dalam surah Al-Hajj ayat 18 yang bermaksud, tidakkah engkau mengetahui bahawa siapa yang ada di langit dan siapa yang ada di bumi bersujud kepada Allah, juga matahari, bulan, bintang, gunung ganang, pokok-pokok, haiwan-haiwan yang melata, dan banyak di antara manusia. Tetapi banyak manusia yang wajar mendapat azab. Barang siapa dihinakan Allah, tidak seorang pun yang akan memuliakannya. Sesungguhnya Allah berbuat apa sahaja yang Dia kehendaki. Barakallahu azim. Hadirin hadirat, muslimin muslimat, alhamdulillah dapat sama-sama kita berkumpul, berhimpun pada malam ini. Dan senario yang berlaku pada hari ini berkait dengan wabak yang dipanggil wabak corona atau coronavirus yang amat merisaukan, khususnya kita yang berada di Malaysia, umumnya di serata dunia. Dan virus ini di mana Badan Kesatuan Kesihatan Sedunia WHO yang mengisytiharkan wabak corona ini sebagai wabak yang disebut wabak pandemik. Pandemik dari istilah Yunani, pan bermaksud semua, demic, demos bermaksud orang, semua orang. Artinya wabak ini melibatkan semua orang yang berisiko, yang kritikal, yang sukar untuk dikawal, merebak antara negara demi negara. Potensi terbesar boleh berlakunya tersebar serata dunia. Maka wabak yang kita sangat panik, sangat cemas ini, sebenarnya apa yang berlaku tidak lain dan tidak bukan, itu semua adalah secara dasar yang kita pegang sebagai orang yang beriman, tidak lain dan tidak bukan, itu adalah merupakan ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Allah datangkan satu ujian, atau disebut bala bencana atau apa saja yang berbentuk penyakit, yang sangat bimbang. Kalau kita dulu biasanya kita dengar penyakit yang melibatkan virus ni, wabak ni, seperti penyakit apa dipanggil penyakit demam denggi yang dibawa oleh nyamuk Aedes. Kalau dulu lagi penyakit demam malaria, ataupun macam-macam kita dengar. Tetapi penyakit yang kita hadapi pada hari ini, penyakit yang berkait antara manusia sama manusia, hubungan manusia sama manusia, yang kita kena jaga, yang kita kena kawal. Dan bahkan pada hari ini melibatkan semua, termasuk yang berkait dengan perkumpulan-perhimpunan yang ramai, perhimpunan yang ramai yang tidak digalakkan. Dan hari ini kalau kita kira langkah kesihatan yang dianjur pada kita, kalau dulu biasa orang masuk masjid, orang sedekah bagi titisan-titisan minyak wangi. Hari ini sedekah yang diperlukan pada hari ini titisan hand sanitizer tu, tu mengelak daripada bakteria dan sebagainya. Di titik ni lebih perlu daripada titik dititiskan minyak wangi.
untuk keadaan pada hari ini, kita beri penting kita kita mengawal diri, kita menjaga diri, ini penting. Disebut dalam firman Allah dalam surah Al-Baqarah, Allah sebut wala tulqu bi aydikum ila tahluka, dan jangan kamu campakkan diri kamu ke dalam kebinasaan. La tulqu bi aydikum ila tahluka, jangan kamu campakkan diri kamu kepada kebinasaan. Allah juga sebut dalam surah An-Nisa wala taqtulu anfusakum, dan jangan kamu membunuh diri kamu sendiri. Ertinya beri penting kita mengelak penyakit itu, sebagaimana sabda Nabi SAW dalam riwayat Al-Bukhari, kata Nabi, wa firra minal majzumi kama tafirru minal asad, larilah daripada penyakit berjangkit seperti mana kamu lari daripada singa. Ibarat begitu, disuruh lari jauh, jauhkan diri. Walaupun kita tak nafi orang sakit, mati, sebagainya, ini termasuk dalam takdir, qada dan qadar, ketentuan Allah. Namun begitu, kita sebagai hamba kenalah berusaha mengambil sebab musabab, mengelak diri dari perkara yang boleh mendatangkan bahaya. Hifzun nafs, jaga nyawa, termasuk dalam perkara maqasidus syariah, jaga nyawa, jaga diri, kena jaga. Walaupun kita pasti memang qada dan qadar, ketentuan Allah. Allah kalau nak tentu seorang tu mati, mati juga. Kalau Allah nak tentu dia sakit, sakit juga. Namun begitu, kita sebagai hamba Allah Ta'ala disuruh berusaha. Kita baca surah Al-Fatihah yang kita baca biasanya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kepadamu kami menyembah, beribadat. Beribadat bermaksud juga jaga agama, jaga nyawa, jaga akal, jaga nasab keturunan, jaga apa lagi, harta benda. Ini termasuk juga perkara yang terkandung dalam ibadat. Ini kita kena faham sebagai orang Islam. Jangan ni tak apalah nak takdir macam tu, kita pun tak apa, kita langgar saja. Padahal penyakit tu bukan kena kita seorang, boleh melebatkan orang lain juga kalau kita tak jaga, kalau kita tak kawal. Ni mesti kita faham betul. Maka sebenarnya segala permasalahan yang berlaku, bala bencana yang berlaku, wabak penyakit yang berlaku, tidak lain dan tidak bukan antara kita panggil sebab musabab. Semua tu ada sebab musabab. Walaupun sebab musabab ni ada, tetapi kita tidak bergantung kepada sebab musabab itu. Namun sebab musabab ini yang menjadi suatu perkara yang perlu kita faham betul-betul. Tidak lain dan tidak bukan sebagaimana Allah Subhanahu wa taala sebut kepada kita dalam surah Ar-Rum, zaharal fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liuziqahum ba'dalladzi amilu. Kata Allah apa? Telah zahir kefasadan, kerosakan di daratan maupun di lautan dengan sebab usaha tangan-tangan manusia sendiri, perbuatan manusia sendiri. Rosaknya di daratan, rosaknya di lautan, manusia sendiri. Kita ni kita sendiri. Liuziqahum ba'dalladzi amilu la'allahum yarji'un, supaya Allah rasakan kepada mereka sebahagian yang mereka kerjakan, supaya mereka kembali kepada Allah, supaya kita balik kepada Allah. Maka sudah tentu Allah uji bagi orang yang beriman. Allah ujian, satu ujian. Allah sebut dalam surah Al-Mulk, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, supaya Allah uji kamu siapakah di kalangan kamu yang paling baik amalannya. Allah nak uji. Maka amalan kita mestilah amalan menurut ajaran Islam. Salah satunya jaga nyawa, jaga diri,
Jangan kita menjadi orang yang membuka pintu kerosakan. Kalau kita tak jaga ini, menjadi suatu apa kita panggil fitnah pada agama kita lah. Fitnah pada agama kita, nanti orang pandang, oh, orang Islam ni soal kebersihan, soal kesihatan tak ambil berat. Ini tak betul. Sedangkan Allah suka yang bersih, Islam suka yang bersih. Maka kebersihan itu sangat penting. Lagi-lagi kita berhadapan dengan wabak yang sangat bahaya. Di mana disebut kepada kita juga berdasarkan hadis riwayat Ibnu Majah, kata Nabi SAW, lam tazhar al-fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihimut ta'unu wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Kata Nabi SAW, la tazhar al-fahishatu fi qaumin qattu, tidak zahir, tidak nyata dosa, kekejian sesuatu kaum itu, hatta yu'linu biha, sehinggalah mereka melakukan kekejian itu secara terang-terangan, dosa itu secara terang-terangan. Disebut juga dalam hadis riwayat Al-Bukhari, kullu ummati mu'afan illal mujahirun, tiap-tiap umatku dimaafkan, diampunkan, melainkan golongan al-mujahirun, orang-orang yang melakukan dosa secara terang-terangan. Dosa dilakukan secara terang-terangan, maksiat dilakukan secara terang-terangan. Kata Nabi, illa fasha fihimut ta'un, melainkan tersebar, iaitu merebaknya ke atas mereka penyakit ta'un, penyakit yang merebak. Penyakit merebak, kata Nabi, buat dosa terang-terang. Wal auja'u, dan juga berlakunya kebuluran-kebuluran. Orang jadi susah, hidup susah, nak makan susah, duit tak ada, sebagainya, sebab dosa terang-terangan. Allati lam takun madat fi aslafihimul ladzina madaw, ia sama sekali belum pernah menimpa generasi terdahulu dari mereka. Artinya apa? Kita lihat generasi terdahulu, umat terdahulu sebelum umat Muhammad SAW, dipanggil azabul isti'sal. Azab al-isti'sal ni azab yang memadamkan umat, membasmi umat. Artinya bila buat maksiat, buat dosa, Allah datangkan azab tu, umat habis, lenyap. Tinggal sebahagian kecil yang ikut Nabi-Nabi, ikut Rasul, sebahagian kecil. Lalu Allah datangkan umat yang baru, kaum yang baru. Tapi umat hari ini, generasi hari ini, Allah datangkan bentuk-bentuk yang pelbagai. Satu masa Allah tarik balik. Allah yang datangkan wabak, penyakit, hakikatnya Allah. Allah juga yang menghilangkan kemudaratan bahaya penyakit itu. Itu semua kuasa Allah. Kuasa Allah. Ini kena jaga. Maka beri penting pada hari ini apa yang dipanggil dengan amar ma'ruf nahi munkar, al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Mesti ada amar ma'ruf nahi munkar. Mesti cegah. Mesti manusia takut maksiat. Mesti istighfar, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mesti minta ampun, mesti kembali kepada Allah. Taubat tu dia kata taubatan. Taubat maksud roja'ah, kembali, balik kepada kebenaran. Mesti begitu.
Ini dosa terang-terang, tak malu. Dulu kita dengar ada artis umum kat media, nak buka tudung umum, nak maksiat, buat maksiat dia umum pada orang. Buat dosa maksiat terang-terang, tak malu. Dalam pada masa yang sama, peri penting adanya kita panggil kumpulan-kumpulan Islam, orang Islam, al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, selamat. Mesti ada golongan ini. Allah sebut dalam surah Ali Imran, wal takum minkum ummah yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Allah kata apa? Dan hendaklah ada di kalangan kamu satu umat, jemaah, kumpulan, yad'una ilal khair, yang mereka mengajak kepada kebaikan, buat program yang baik, program keinsafan, aktiviti yang baik, kebajikan. Al khair, kebaikan Islam. Apa yang kita boleh tunjulkan Islam ke serata tempat kita, supaya kita zahirkan Islam. Yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf, dan mereka menyuruh perkara yang ma'ruf, perkara yang digalakkan dalam Islam, perintah-perintah Allah. Wa yanhauna 'anil munkar, dan mereka mencegah dari perkara kemungkaran, kemaksiatan sebagainya. Wa ulaika humul muflihun, kata Allah. Dan orang-orang itu, mereka orang-orang yang berjaya dunia maupun akhirat. Ini dia. Jadi kadang kita tak berapa reti, tak faham. Kita langgar hukum Tuhan, kita buat maksiat itu ini. Allah sayang, Allah kasih, Allah nak tengok para hamba-Nya. Allah sebut dalam surah Yunus ayat 12, wa idza massal insana ad-durru wa idza massal insana ad-durru da'ana li jambihi aw qa'idan aw qa'ima falamma kashafna anhu durrahu marra ka'an lam yad'una. Allah kata apa? Wa idza massal insana ad-durru, wa idza massal insana ad-durru, apabila manusia ditimpa bahaya, bila manusia ditimpa bahaya. Wa idza massal insana ad-durru da'ana, maka dia berdoa kepada kami, minta kepada kami. Datang bahaya, minta kepada Allah, minta tolong kepada Allah. Takut. Termasuk wabak hari ni, orang jadi panik, orang jadi cemas, semua takut, cemas. Yang jadi masalah, dia takut penyakit, dia lupa yang datangkan penyakit tu. Ini pun kena betul juga persepsi kita tu. Betul, kita takut penyakit tu, elak nyawa, akibat nyawa, keburukan kepada nyawa kita elak. Tapi yang lebih penting, kita tak kena takut yang menciptakan penyakit itu. Secara hakikatnya ini penting. Da'ana, bila tak ada jalan, hari ni cari ubat tak jumpa-jumpa, boleh kuarantin aja. Kuarantin, diasingkan, masuk kuarantin. Di sudut hadis disebut, dalam riwayat menyatakan, kalau ada tempat yang wabak, kita berada tempat yang ada wabak, jangan keluar. Kalau kita tahu tempat tu ada wabak, kita jangan pergi tempat tu. Dari sudut zahir hadis memberi maksud kepada kita, kalau kita dengar hari ni kerajaan kita nak ambil balik orang kita dari negara luar, mas balik, kita pun marah. Mana boleh, kan Nabi tak bagi. Dia tak faham dari hadis tu. Tengok zahir je, bukan tengok makna hadis. Makna hadis dengan maksud beri penting, manusia-manusia yang dijangkiti tu dikuarantinkan, diasing dari orang lain. Ini maksud hadis. Ini kena faham. Di zaman ini, zaman yang kita kata serba canggih, ada tempatnya.
Maka kaedah kuarantin, kaedah yang sangat baik. Dan ternyata yang dapat apa yang kita kata sembuh lah, dapat keluar setelah selesai kuarantinnya. Kuarantin diperiksa dari masa ke semasa, sampai sembuh tengok okey, lalu boleh keluar daripada kuarantin dia. Ini kaedah kuarantin dalam Islam. Ini Nabi sebut itu, kita kena, hadis ni bukan sekadar tengok Zuhir baca, kita pun apa Malaysia ambil balik, rakyat kita dekat luar, kat Itali suruh balik, kat ni suruh balik, ni bawa penyakit nanti. Kerajaan kita ambil itu, bawa balik, bukan bawa balik suruh datang ke kita, suruh cium orang, tidak. Suruh orang cium dia, tidak. Dikuarantinkan, ini kena faham. Dikuarantinkan, ini kena faham. Hatta hari ni kita tengok ada perhimpunan-perhimpunan, tak kira lah ini yang berlaku, kita dengar perhimpunan tabligh diminta hadir datang. Kita hadir datang, bukan cerita marah dia berhimpun ke apa, bukan. Ceritanya nak kawal penyakit itu. Itu kumpulan jamaah tabligh. Ada lagi kadang kumpulan tengok bola yang baru ni kita dengar, tengok bola. Walaupun stadium dah tak bagi masuk, dia tunggu kat luar kita, tunggu dia punya semangat dia bercampur ramai. Tempat-tempat yang bercampur ramai, shopping kompleks apa-apa, kena elakkan. Kalau andai kata perlu sangat nak keluar cari barang, tengok kepada keperluan. Ini kena faham. Bahkan di masjid di surau hari ni kena, memang itulah, sepatutnya kena tu hand sanitizer tu memang kena ada lah. 2-3 botol tu ada, orang masuk titiskan, dititis macam titis minyak wangi. Ni kita titis tu. Bahkan duit masjid tak apa, untuk kebaikan ahli qaryah kita ni, kita nak guna ni salah satu cara. Tapi kadang orang tak biasa guna tu, dia bila dititis tu guna, dia kata ni apa ni macam sabun, dia pun pergi basuh. Dia tak tahu, dia pergi basuh. Kalau basuh baik dia pakai sabun. Tak perlu sampai kita basuh dia. Titis tu macam kita kita sapu tangan kita macam minyak wangi. Itu dia. Cuma dia bau dia lain lah. Itu kita kena terimalah untuk kesihatan. Maka bila susah bahaya, da'ana, baru fikir nak ingat kami, kata Allah, baru fikir nak ingat Allah. Li jambihi, dalam keadaan baring, dalam bahaya baring ingat Allah. Au qa'idan, atau dalam keadaan duduk, bahaya datang ingat Allah, doa minta. Au qa'iman, atau dalam keadaan berdiri, apa keadaan pun, kalau datang bahaya apa keadaan pun, manusia akan cari siapa? Allah. Ini fitrah. Naluri manusia. Kalau dah tak ada jalan, bila bahaya datang, masa tu baru dia ingat Tuhan. Ini berlaku di China. Bila penyakit ni tersebar, terutama di Wuhan lah, termasuk beberapa tempat yang terkena ini, orang dia jadi cemas. Akhirnya pemimpin dia datang ke pusat-pusat ibadah, termasuk masjid, suruh orang Islam doa untuk kesejahteraan negara dia. Sampai peringkat tu, akhirnya siapa dicari? Allah Subhanahu wa ta'ala, cari Tuhan. Sebenarnya nak cari Tuhan, dan Tuhan itu sebenarnya yang dicari Tuhan yang Maha Esa, Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini dia. Falamma kashafna anhu durrahu, maka apabila Allah menghilangkan bahaya itu darinya, bila Allah selamatkan dan Allah beri bahaya, kita minta pada Allah, Allah tunjuk jalan penyelesaian tu. Kita nak fikir selesai pun Allah beri tunjuk, Allah beri idea pada mana-mana manusia. Tiba-tiba datang ubat, oh rupanya ubat macam ni.
Walau macam-macam kita dengar ubat inilah yang terbaru saya baca, katanya pisang boleh sembuh. Yang terbarulah saya baca. Ini macam-macam lah, tapi kita secara yang kita nampak belum lagi, ubat dia belum lagi ada lah. Itu cakap-cakap ada kata makan ikan apa tu, ikan senggang. Macam-macam lah orang cerita ni, macam-macam. Ini kita boleh usahalah, selagi mana tak haram, tak jadi masalah, mudah-mudahan. Tapi datang ubat ni secara hakikatnya, ubat datang bervaksin ke apa, ubat hakikatnya Allah beri, Allah selamatkan. Bila dah rasa selamat, dah selesa, marraka'al lam yad'una, dia kembali lalai, seolah-olah dia tidak pernah meminta kepada Allah. Tengok, dikala senang, dikala susah, lain manusia ni. Keadaannya jadi lain. Ini dia. Maka bagi penting supaya kita sering beringat. Sebenarnya hakikat segala makhluk yang saya baca dalam surah Al-Hajj di awal tadi, ayat 18, alam tara annallaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardh. Apakah tidak engkau melihat bahawasanya Allah makhluk yang ada di langit dan di bumi sujud baginya? Apakah engkau tak tengok makhluk yang ada di langit dan di bumi sujud kepadanya? Wasyamsu matahari, wal qamaru bulan, wan nujumu bintang-bintang, wal jibalu gunung-gunung, wasyajaru pokok-pokok sujud, wadawabu, dan binatang-binatang yang melata sujud. Binatang-binatang yang melata, ada yang Allah cipta binatang tu walau kecil nampak, kita nampak. Ada binatang yang kita tak nampak, Allah cipta. Yang Allah cipta. Allah membuat perbandingan contoh dalam surah Al-Baqarah. Innallaha la yastahi ay yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah kata apa? Sesungguhnya Allah tak segan membuat perbandingan contoh apa sahaja. Ba'udatan, nyamuk. Allah cipta nyamuk. Nyamuk menunjukkan kekuasaan Allah. Nyamuk. Kita lihat bagaimana Raja Namrud yang kufur, yang sombong, dengan kerajaan yang hebat, Allah datangkan nyamuk saja. Datangkan nyamuk, habis dia. Nyamuk. Bahkan nyamuk hari ni timbul. Ada nyamuk yang Allah datangkan, nyamuk Aedes jadi penyakit, demam denggi sebagainya. Ini dia nyamuk. Allah juga sebut fama fauqaha, lalu apa yang lebih kecil daripada nyamuk yang kita nampak lah. Allah sebut benda yang kita nampak, nyamuk, lebah, laba-laba, al-ankabut, laba-laba, semut, an-namlu, semut yang kita nampak yang kecil. Ada juga makhluk yang kita tak nampak, berpasang-pasangan jantan betina. Hari ni dengan teknologi moden pada hari ni, orang boleh tengok dengan teropong dia yang kecil, bakteria, kuman-kuman, makhluk Allah yang ada dalam tubuh makhluk yang ada ni, manusia, haiwan. Kadang dalam kelawar ada bakteria, kuman dia. Dalam ular ada kuman dia. Khinzir, dia sebut khinzir, lembut sikit bunyi Arab, tak sebut ba alif bayar. Khinzir lembut, baca Arnab sebut lembut. Khinzir ada kuman dia, ada bakteria dia. Barangkali sesuai dengan namanya khinzir, sesuai dengan binatang-binatang yang ada. Barangkali sesuai itu tidak, sama sekali tidak sesuai kepada kita manusia.
maka ada binatang yang boleh dimakan, yang halal dimakan. Ada binatang yang tak halal dimakan. Ada sebab hikmah pensyariat ciptaan Allah. Makhluk-makhluk ini sujud bagi Allah. Apakah tidak kau tengok makhluk ni sujud? Wa katsirum minan nas. Apakah juga kebanyakan dari manusia itu sujud? Wa katsirun haqqa 'alaihil 'adzab. Tetapi banyak manusia yang wajar mendapatkan azab. Manusia ni yang degil. Kita melihat Allah Subhanahu Wa Taala, Tuhan yang Maha mentadbir. Kita baca dalam surah Al-Fatihah. Solat, bila kita solat, kita baca ni Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan yang mentadbir seluruh alam. Allah mentadbir seluruh alam. Allah mencipta alam. Bukan sekadar mencipta alam, mencipta peraturan alam. Peraturan alam Allah cipta. Maka kita lihat makhluk yang ada matahari, bulan, bintang berada di garis peredaran masing-masing, landasan masing-masing. Kita tengok pergerakan bumi yang bergerak, semuanya mengikut peraturan alam, peraturan yang Allah Ta'ala cipta. Bagaimana manusia tak ikut peraturan yang Allah Ta'ala cipta? Apa ghaira dinillah yabghun walahu aslama man fis samawati wal ardi tau'an wa karha wa ilaihi yurja'un, dalam surah Ali Imran. Maka apakah Allah, patutkah selain agama Allah, selain Islam yang mereka cari? Walahu aslama, padahal baginya Islam serah diri, tunduk patuh, memperhambakan diri. Mampis samawati wal ardi, makhluk yang ada di langit dan di bumi, tau'an wa karha, dalam keadaan rela maupun dalam keadaan terpaksa. Termasuk kumai yang kecil yang ada pada kita, ikut peraturan Allah, Allah tetapkan. Macam mana manusia tidak tunduk patuh? Mereka makhluk dalam keadaan rela, dalam keadaan terpaksa. Kepada Allah mereka dikembalikan. Bahkan makhluk bertasbih memuji Allah. Allah sebut dalam surah Al-Isra, wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Dan tidak ada suatu pun makhluk melainkan bertasbih memujinya, memuji Allah, akan tetapi kamu tidak mengerti tasbih mereka. Maka pergi penting makhluk ini jalankan kerjanya, ikut peraturan Allah. Satu masa Allah perintah sesuai dengan kehendaknya. Maka pada hari ini makhluk yang ada, ya Allah cipta, kita takut makhluk itu, kita lupa siapa yang patut kita takut, sudah tentu Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya rasa cukup setakat itu. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa a'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal 'afafa wal ghina. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nastahdika wa nu'minu bika wa tawakkalu 'alaika wa nuthni 'alaikal khaira kullah. Nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilaika nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha 'adzabak. Inna 'adzabakal jidda bil kuffari mulhiqa. Allahumma hafazna wal muslimin wa qina wa iyyahum syarral makhawifi ajma'in wa hafazna minal fitani wal waba'i wa syururil ghawgha'i wa sawlatidh dhalimin waj'alna min syarri ma qadaitahu salimin. Allahumma rfa' 'anna al-qahta wal ghala wal waba' wa jami'a anwa'il bala bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Sekian wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.